Orang yang kau tahu tak, Malaysia ni macam mana? Oh, weh, ini bukan rumah kau, faham? Saya kau. Ha? Kau kena betul-betul tidak? Ini bukan rumah kau kau jerit-jerit. Saya Mati jerit tadi lah. Saya mesti tak. Mustahil satu hari nanti kita akan menyaksikan pasukan yang dibarisi masyarakat Rohingya menyertai Liga Malaysia. Masuk Usaha Liga untuk Malaysia. mendaftarkan pasukan yang disertai etnik Rohingya ini untuk beraksi di Liga Negara kini sedang giat dilaksanakan. Aku sebenarnya kat mana ni kan? Ha? Aku kat mana ni? Ha? Balik! Ini saya cari Tak nak. Ikan kau ini semua tinggal. Kalau tidak kau datang lagi. Balik! Dia yang tidak disukai oleh masyarakat Malaysia itu adalah perangainya, bukan orangnya ya. Kalau kita melihat baik sahabat-sahabat, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, hamdan wa syukranillah. Apa kabar semuanya? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sahabat-sahabat semuanya, saya akan lagi mengulas perkara-perkara berkenaan dengan Rohingya yang ada di Malaysia ini. Bagi saya ini amat penting sekali untuk saya ulas karena saya banyak mengalami kejadian-kejadian dan merupakan saksi ya, pelaku juga yang ada di Malaysia. 22 tahun saya bersama-sama dengan masyarakat Rohingya ya, kadang-kadang satu tempat kerja dan banyak lagi hal-hal yang pernah saya alami. Dan kini situasi itu berbeda, di mana rakyat Malaysia sendiri juga mengalami, melihat sendiri bagaimana perangai orang-orang Rohingya ini yang menjadi masalah baru yang ada di Malaysia. Kes-kes bawa lari anak darah orang, kes-kes pencurian, kes-kes rogol, kes-kes bunuh, dan banyak lagi, sehingga mendapatkan atensi yang sangat-sangat meluas di media sosial dan terutamanya komen-komentar yang banyak dari masyarakat Malaysia ini, orang-orang Melayu, Cina, India yang merasakan tempias dari datangnya orang Rohingya yang tinggal bersama-sama mereka dari hulu ke hilir, dari pekan, dari perkampungan, dari perkotaan. Mereka semua ada di pasar-pasar, semuanya ada. Tetapi sahabat-sahabat, kita kilas balik berkenaan dengan sejarah pelarian yang ada di Malaysia itu. Ada sebuah pulau di daerah Terengganu ya, di mana dulu juga ditempati oleh hampir 250.000 orang yang datang dari Vietnam pada saat berlakunya gejolak yang ada di Vietnam Utara dan Vietnam Selatan ya, di mana ini menjadi sejarah yang pernah juga UNHCR itu sampai menjadikan masalah juga ya, di mana rakyat Vietnam pada ketika itu juga sangat tegas membantah, di mana rakyat Vietnam pada ketika itu juga selepas tinggal lama di Pulau Bidong yang ada di Terengganu itu ternyata juga sangat-sangat selesa ya, di mana mereka tidak setuju untuk keluar dari Malaysia dan ingin tinggal menetap di Malaysia, tetapi akhirnya berjaya diuruskan karena adanya negara ketiga yang ingin juga mengambil beberapa orang, dan di sana juga konflik yang terjadi di Vietnam pada ketika itu, ini sejarah lama ya, 1971 sampai 78, dan akhirnya ditutup kes ini sampai ke tahun 1991, di mana ini banyak kisah-kisah yang sangat pilu juga, di mana sudah ada masalah dari dulu, dari masyarakat-masyarakat yang ada di Terengganu itu merasa kehidupannya diganggu oleh pendatang-pendatang, pelarian-pelarian yang datang dari Vietnam itu. Tetapi kini sudah selepas 91 sekarang hampir 30 tahun, sudah 3 ke 40 tahun sudah berlalu. Ternyata ada masalah baru yang datang pada sekarang ini, adalah pengungsi pelarian yang datang dari Rohingya, di mana masyarakat Malaysia dulu pada tahun 2012 ya menyambutnya dengan nyanyian-nyanyian yaitu Selamat Malam Rohingya dan banyak lagi, karena orang Malaysia itu saya akuilah dalam hal-hal kebaikan itu memang ya kita akuilah baik dan menerima. Kalau Anda berbuat baik ya kita balas dengan baik. Tetapi banyaknya masyarakat Rohingya yang datang untuk mengungsi di Malaysia itu menjadikan masalah akhlak, moral, perilakunya tidak diterima oleh masyarakat, terutamanya masyarakat Melayu di Malaysia. Tetapi India, Cina juga sekarang merasakan tempias itu. Kita saksikan beberapa video, pengakuan video yang pernah mengalami beberapa, kita lihat ya, kita lihat bersama-sama.
Maaf Syakal dia balik Pak asal kau. Pengakuan jujur masyarakat Malaysia ya yang pernah mengalami tinggal menolong ya, mempelawa masyarakat Rohingya yang ada di Malaysia itu melampau kadang-kadang. Tetapi kita masih dapat lagi video-video yang dimana ini ada satu tangkapan ya, tangkapan dari perisik-perisik yang ada di Malaysia. Ini kita lihat. Etnik Rohingya baru tiba ke negara ini ditemukan bersembunyi dalam rumah sewa di kampung Alur Besar di Pendang, Kedah malam tadi. Mereka terdiri daripada 43 lelaki dan 12 wanita yang disyaki tiba ke negara ini kemarin. Turut ditahan 5 lelaki etnik Rohingya yang sudah berada di negara ini kerana disyaki berperanan sebagai ejen menguruskan kemasukan parti berkenaan. Ketua Polis Kedah, Komisioner Wan Hassan Wan Ahmad berkata, semua lakukan cawangan khas Ibu Jabat Polis Ketua atau IPK Kedah bersama unit Risik Marine atau URM Wilayah 1 Kuala Kedah pada jam 12.30 tengah malam tadi. Ketika serbuan dilakukan, kesemua parti terbabit ditemukan dalam keadaan berhimpit dan berasap dalam rumah berkenaan. Katanya mereka dipercayai menggunakan laluan laut untuk masuk ke negara ini secara haram sebelum dihantar oleh ejen ke rumah sewa itu untuk berlindung sementara sebelum dijemput ejen lain. Hasil siasatan awal mendapati mereka disyaki datang ke negara ini secara haram untuk mendapatkan peluang pekerjaan. Ini dari Metro ya. Metro ini salah satu media yang terpercaya juga di Malaysia. Di daerah Pendang. Pendang itu di mana Pendang? Daerah Pendang itu adalah sangat familiar dengan saya karena saya setiap hari, setiap minggu ya, setiap bulan saya itu akan melalui daerah Pendang ini, Pendang Alostar ya. Di mana Pendang Kedah ini kalau kita masuk dari Simpang Pat Kangkung di sana kan ada satu longkang perairan ya, perairan yang menghubungkan dengan laut ya, di mana Laut Kuala Kedah dari Yan di sana itu dapat dibuat parkir untuk nelayan-nelayan dan kapal-kapal yang tidak terlalu besar juga ya, di mana ini membimbangkan sekali karena mereka sudah sampai di perairan dan bagaimana boleh terlepas oleh agensi penguat kuasa maritim Malaysia itu di APMM yang ada di Malaysia itu. Ini salah satu yang menjadi pertanyaan saya dan ini saya lihat pada waktu saya di Malaysia pada ketika itu. Setiap malam saya lihat karena saya itu orangnya rajin dan saya akan datang ke kilang-kilang Bulog, kilang-kilang Bernas ya untuk membuat kerja-kerja dan saya akan survei dan saya membawa kamera dan banyak lagi hal-hal yang saya miliki dalam video. Tetapi saya tak boleh nak buat apa-apa karena saya juga warga asing. Tetapi saya melihat di pantai-pantai yang ada di daerah Kedah itu, dari Kuala Kedah, dari Kuala Perlis, dan di sana itu banyaknya masyarakat Rohingya yang akan datang. Dan ini adalah rasuah yang berlaku di Malaysia itu sememangnya sangat membimbangkannya. Ini ada satu video lagi, sahabat-sahabat. Rohingya juga berani membawa lari anak darah orang ya. Kita lihat videonya. Tu ngucap lu. Ngucap lu. Asyhadu an la ilaha illallah. Lagi? Apa kau? Kau reti tak? Ha. Kau Islam bukan ni? Wa asyhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluh. Takut ni bang. Tak tahu pula syahadat. Kau tak takut kau buat lagi anak orang. Yang kau tahu tak Malaysia ni macam mana? Aku geram kau. Kau buat dia, aku tak kisah sangat. Kau buat mak aku. Mak aku susah hati. Aku sini aku bantu kau. Mak aku tahu. Kau berani buat. Aku nak kau cakap dengan semua bangsa kau. Kau jangan perayai macam ni kat sini. Kau faham tak? Kau bagi tahu kat semua bangsa kau. Kau jangan buat perangai ni kat sini. Lagi kan anak orang. Bangsat, duduk. Bagi tahu kat bangsa kau semua, kau jangan buat perangai ni kat sini. Ni Malaysia. Tak apa lagi ni, aku tak apa lagi. Kena tiba ya. Bawa lari anak darah orang tau. Ini masalah-masalah yang timbul pada hari ini. Sebab itu masyarakat Malaysia wajar untuk marah dan tidak berpuas hati dengan sikap-sikap yang ditujukan oleh Rohingya ini. Karena Rohingya itu sudah ditolong dan membuat ini salah juga. Rasuah-rasuah yang ada di Malaysia itu berleluasa, di mana PBT, pihak berkuasa tempatan itu wajib memainkan peranannya, tidak membenarkan ya. Tetapi ini juga sudah masuk di dalam negara, tetapi dari jabatan APMM
yaitu Jabatan Keselamatan Maritim di Malaysia itu mengapa boleh terlepas, ya, dimana kalau orang-orang Rohingya seperti ini boleh terlepas begitu saja dan melalui rasuah-rasuah yang ada, itu kan juga sangat-sangat tidak masuk akal, ya, hanya karena mungkin 40.000 ringgit, 30.000 ringgit. Dengan uang seperti itu mereka melepaskan masuk warga-warga Rohingya itu, dan dengan semudah itu, dan akhirnya masyarakat sendiri juga menerima masyarakat ini. Bahkan di daerah kota Star Kedah itu, ya, seorang menteri besar juga pernah berucap untuk memberi kerakyatan khas untuk masyarakat Rohingya itu, yaitu Sanusi Matnur, ya, Menteri Besar Negeri Kedah Darul Aman. Ini amat membimbangkan, ya. Kedah ini juga salah satu negeri yang banyak rakyat Aceh yang datang ke negeri Kedah, dan rakyat Aceh memang sudah pun banyak mendapatkan kelebihan yang sangat-sangat mewah lah, karena sudah diberi kerakyatan, sudah boleh buka kedai dan macam-macam. Tetapi ini Rohingya lain. Dia yang tidak disukai oleh masyarakat Malaysia itu adalah perangainya, bukan orangnya, ya. Kalau kita melihat perangainya itu sangat-sangat, tapi ini Rohingya lain. Dia yang tidak disukai oleh masyarakat Malaysia itu adalah perangainya, bukan orangnya, ya. Kalau kita melihat perangainya itu sangat-sangat menjadikan kita itu sebaik manapun kita akan jadi benci pada dia. Ini kita lihat lagi. Ini makcik-makcik yang sebelum itu datang ke kedai. Jangan jerit dekat kedai. You orang faham ke tak faham? Ini Ini dari CCTV, ya. jangan jerit dekat kedai. You orang faham ke tak faham? Ini bukan rumah kau. Weh, ini bukan rumah kau. Faham? Ini bukan rumah kau, kau jerit-jerit. Kamu apa sih dengan saya? Aku tanya kau, aku masih dalam berduga, kau bising nggak? Saya bersenjata. Papa kata papa. Mandau dia. Oke, aku nak kopi. Oke, bayar dulu. Kopi video, bayar dulu. Aku tanya kau. Hello, ni beringgit. Ini kau ni nak post juga dulu. Aku dia bayar babi. Aku tanya kau. Sekarang kau bayar dulu. Kau tu bawa pasal mana je? Yang berbayar dulu. Aku tu bawa pasal mana je? Okey, fine. Oh, dia ugut minta kopi, yo. Jangan kata aku tak bayar dulu. Okey. Bayar dulu. Tak payah jerit-jerit, bayar. Ada duit kan bayar? Tak malu curi. Roti pun boleh curi. Ha? Ada duit kan? Bayar dulu. Ngecut. Bayarlah. Kalau ada duit kan, bayar. Bang, depan aku. Ini kompi mana? Jalannya kasih ni sini bang. Nanti mandilah. Iya. Ganti bang boleh. Ya, kau pula masuk. Balik belakang dia. Okey. Ini masyarakat Pakistan ini yang pakai baju-baju ini. Yang ini Rohingya ini. Makcik-makcik yang kuat menengking. Bawa. நான் இருக்குமே என் கண்ணு மணிக்கே அவங்க திருநா தெரியுமா நான் உடுத்து போட்டேன் நான் உங்களுக்கு தெரியும் அது பேரு Kadiran juri. Kata you ni kadiran juri. Faham? Kalau aku tak bayar, kan kau cakap dia. Okey, cik. Bayar. Aku nak bayar dulu. Bayar. Datuk. Tak payah jerit. அவன் வரது belum போயிடுவா. Undang bayarnya warung berewal darahnya. Kita lihat sendiri bagaimana perangainya, ya, dimana menengking, menunjuk, marah, minta kopi lagi, tak mau bayar lagi, dengan mengancam lagi. Ini satu tindakan yang tidak sesuai untuk dibawa masuk ke Malaysia, dan ini ugutan, ya, ugutan ini satu tindakan yang sangat-sangat tercela, ya, dimana
kita datang ke kedai, kalau tak cukup duit, mungkin orang boleh bagi roti untuk makan ya. Tetapi ini mengugut ya, seperti Samseng. Kita lihat lagi beberapa video ya, di mana ini polis juga sudah mengambil action. Isu Rohingya ni saya rasa dah jadi barah. Dan kali statistik yang ada dekat ini UNHCR punya statistik setakat April 2026, jumlah pemegang kad UNHCR yang ada dekat Malaysia ni 219,472 tu pemegang kad tu. Daripada jumlah tersebut 197,551 adalah Myanmar. Daripada Myanmar tersebut 118,1,200 orang adalah Rohingya. Kita tengok di statistik ni kita dah tahu dah majoriti adalah daripada Myanmar. Dalam kalau kita nak menangani isu ni mestilah melibatkan semua pihak. Macam dalam polis ni kita adalah penerima yang terakhir lah. Dia ada banyak layer. Kalau kita kata penyelundupan migran yang masuk atau penyelundupan parti yang masuk ni adalah yang first layer tu Navy, second layer tu FMM, third layer tu kalau dekat laut lah baru polis marine. Kat saya 12 nautical mile bawah marine. Itu baru dia mendarat. Dan mendarat pun isu ni dari segi apa ni, dokumen dan sebagainya ataupun dia nak duduk seharam itu immigration. Polis dari segi keselamatan isu jalannya kita akan ambil tindakan. Oke tuan-tuan, kalau kita mendengar penjelasan dari polis negara ini, yaitu Datuk Tan Sri Ayub Khan ini, Tan Sri Ayub Khan Maidin, yang dimana menjelaskan bahwa polisi itu hanya bertanggung jawab bagi keselamatan yang ada di darat. Tetapi kalau kita mengambil keseluruhan case ini, bahwa rasuah yang ada di Malaysia itu ternyata sudah membimbangkan, di mana ada agensi penguat kuasa maritim Malaysia itu APMN, 45 batu nautika ya, itu seharusnya sudah diketahui. Dan mengapa boleh lolos ya? Apakah ada sindikat-sindikat yang boleh menaklukkan ketua-ketua APMM di Malaysia itu, agensi penguat kuasa maritim Malaysia, dan apakah bekerja sama dengan polis-polis yang ada di darat, dan apakah ada juga dari pihak-pihak immigration yang ada di Malaysia itu ikut juga menikmati uang-uang? Karena Rohingya ini tuan-tuan, saudara-saudara mereka yang sudah ada di Malaysia itu ada duit ya. Kalau tidak ada duit maka akan pinjam dari bos dan mereka akan membayar ya. Pengalaman saya itu untuk rakan kawan adik dari rakan saya itu yang dulu itu membayar sehingga 21.000, itu bukan langsam terus bayar ya, tetapi ya kalau dari Myanmar itu dalam 4.000 ringgit itu mereka akan sampai ke Malaysia. Dari Malaysia nanti mereka akan ditampung lagi di dalam tahanan ya. Mereka tidak dilepas, menghubungi lagi, mereka harus membayar lagi dalam 4.000 lagi. 4.000 lagi nanti dia hanya dilepas saja, tetapi belum lagi uang-uang yang lain itu, pembayaran yang lain, dan nilai totalnya itu sehingga 21.000 itu habis digunakan untuk satu orang. Dan selepas saya mendengar cerita itu, saya langsung bertanya kepada budak tersebut ya. Budak tersebut bernama Anwar ya, budak dalam umur 17 tahun ya. Itu melihat beberapa rakan-rakannya yang tidak ada uang ya, tidak dikasih makan apa semua itu, sehingga ada yang kelaparan dan teruklah seperti itu. Jadi pemerasan ini, pemerdagangan manusia yang berlaku ya. Tetapi sekarang ini fokus kita adalah bagaimana perangai mereka ditolak oleh masyarakat Malaysia itu. Kita sudah melihat videonya tadi, banyak masalah-masalah ini, perangai-perangai mereka itu sangat teruk ya, dimana mereka masuk kedai. Dan ada lagi satu berita itu dulu ada pernah mereka itu ingin, dan ini tersiar di Astro ya. Tidak mustahil satu hari nanti kita akan menyaksikan pasukan yang dibarisi masyarakat Rohingya menyertai Liga Malaysia. Masuk Usaha Liga Malaysia. mendaftarkan pasukan yang disertai etnik Rohingya ini untuk beraksi di Liga Negara kini sedang giat dilaksanakan. Menurut pengerusi Arakan Times Rohingya Football Club ATRFC Ramadan Ali, mereka telah bertemu Setiausaha Agung Persatuan Bola Sepak Malaysia FM Stad Ramalingam baru-baru ini di Wisma FM. Kita pernah jumpa dengan Mr. Stewart Ramalingam. Lepas tu kita pernah bincang untuk tim Rohingya ni, kita cuba buat satu tim Rohingya yang sangat bagus, boleh main tahap tinggi. Sebab tu kita cubalah ini pun buat pertandingan ini untuk pilih player-player yang boleh main, boleh pergi
kalau ada masa depan lah untuk boleh ubah sikit masa depan mereka. Ada yang pelia-pelia yang sangat bagus. ATR FC adalah kelab bola sepak bebas berpangkalan di Malaysia yang ditubuhkan oleh komuniti pelarian Rohingya yang menetap di negara ini. Sekarang rakyat Malaysia mengalami sendiri tempiasnya dan bagaimana perilaku-perilaku rakyat Rohingya itu. Saya mewakili dari masyarakat Indonesia yang pernah juga datang ke Malaysia untuk mengadu nasibnya. Itu juga sangat-sangat prihatin dengan penguat kuasa yang ada di Malaysia itu, karena uang-uang kecil ya, uang-uang kecil ini kan sebenarnya dihindarilah supaya rakyat-rakyat yang sedang bekerja di Malaysia untuk bekerja itu, walaupun ada permitnya. Permit ini satu dokumen yang paling kita banggakan kalau di Malaysia itu. Ada permit nanti ditanya surat jalan, tidak ada surat jalan nanti ditanya itu, ditanya ini. Akhirnya ya kita kasihlah duit kopi 300 ringgit saja mereka boleh mengambil. Kadang-kadang ada sampai sengaja rekan-rekan saya dari Indonesia itu bagi 50 ringgit saja pun boleh jalan. Dan ini merendahkan lagi marwah ke polis di Raja Malaysia. Saya bukan menghina mana-mana institusi ya, tetapi apa yang pernah saya alami dan apa yang saya pernah lihat, dan kini integritas para pegawai pihak berkuasa tempatan wajib dipersoalkan di Malaysia itu. Rakyat yang akan menjadi bangsa, karena banyak lagi Rohingya yang melampau karena merasa mereka sudah membayar polis dan macam-macam. Kita dengarkanlah, ini ada berita ini. Makin melampau, pendatang tidak boleh dapat melampau tanah di Malaysia kecuali warga negara. Itu ungkapan lantang seorang pemerhati susulan dakwaan seorang individu didakwa etnik Rohingya baru-baru ini menuntut hak tanah di Malaysia agar dapat dirasai secara sama rata. Menegaskan perkara itu, pemerhati berkata, sudah tiba masanya kerajaan mengubah pendirian dengan mengumumkan pada dunia bahawa Malaysia tidak lagi menerima pelarian. Dakwa pemerhati kesilapan kerajaan terdahulu yang membenarkan kemasukan pelarian Suruhanjaya Tinggi Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu bagi pelarian UNHCR ini ke Malaysia atas dasar kemanusiaan tanpa langkah konkret memberi kesan seperti apa yang dilihat hari ini. Justru tegas pemerhati, Malaysia perlu memandang lebih serius terhadap isu pelarian di negara ini, termasuk meninjau semula kemungkinan untuk menghantar balik mereka ke negara asal masing-masing. Hal-hal yang berlaku di mana saling tuduh, saling menuding kesalahan kerajaan dahulu. Tapi sekarang masyarakat, rakyat Malaysia itu menginginkan bagaimana ini dapat diselesaikan. Apakah nanti 200 ke 500 ribu Rohingya ini akan dihantar balik ke Rohingya, ataupun akan mengulang sejarah yang sama, dia akan diletakkan di Pulau Bidong yang ada di Terengganu ya? Dan apakah nanti akan dibuatkan tempat khusus khas untuk masyarakat Rohingya ini? Karena Rohingya memang sukar tuan-tuan kalau tuan-tuan duduk di hulu dan hilir bercampur dengan mereka, karena mereka itu tidak dapat adaptasi dengan persekitaran mereka. Mereka cara hidup dengan cara mereka ya, dan mereka tidak mau merubah sikap-sikap buruk tabiat mereka itu. Nah, ini kan. Okey, assalamualaikum guys. Saya sebenarnya saya tengah syuting dekat dekat Langat ni guys. Saya suruh petu PA saya berhenti sebab tempatan saya nak tengok, saya tak faham tentang rumah ni. Ini rumah apa ni guys? Rumah buat sendiri ke ni? Tak faham rumah ni guys. Pelik lah. Dia macam dah kira rumah ni. Aku tak faham rumah. Ada rumah macam ni kat sini ni. Tengok pelik lah rumah ni. Ni kat mana ni guys? Aku sebenarnya kat mana ni guys? Aku kat mana ni? Kejadian seperti ini tuan-tuan ya, di mana ada rumah flat yang tidak memenuhi standar construction di Malaysia itu boleh berada di Malaysia, dan tuan rumah membagi kebenaran dan ditinggali lebih dari 400 warga asing yaitu Rohingya. Ini akan lagi membawa pencemaran, kotoran-kotoran dan saliran air. Bagaimana ini akan berlaku dan akan menjejaskan kesehatan lingkungan yang ada di sekitar sana. Nasib baik ini penyiar radio nih boleh viralkan tempat ini. Kalau tidak, maka banyak ahli-ahli politik itu yang hanya membawa kes ini ke mensyuarat, dan banyak lagi lah alasan-alasan yang tidak munasabah. Sepatutnya kes seperti ini, kalau kita melihat bangunannya di tepi jalan dengan tinggi seperti ini, dengan senang pihak berkuasa tempatan melalui penguat kuasa boleh masuk dan bertanya dan dirobohkan ya, majlis bandara ya apa ya. Itu pengalaman-pengalaman, dan semoga
kerajaan Madani ini memberi perhatian yang semaksimal mungkin supaya kes-kes ini tidak berlaku. Ini kita lihat. Pusat beli belah sunyi kerana pemilik dibenarkan lot dikuasai warga asing. Demikian tegas seorang pemerhati menyifatkan keadaan beberapa pusat beli belah lama di ibu negara semakin sunyi. Berpunca daripada keputusan pihak pengurusan yang membenarkan kompleks berkenaan dikuasai oleh peniaga dan komuniti warga asing, sehingga menjejaskan tarikan kepada pengunjung tempatan. Pemerhati menegaskan keadaan itu tidak berlaku secara kebetulan memandangkan pihak pengurusan bangunan mempunyai kuasa menentukan jenis penyewa, konsep perniagaan dan hala tuju sesuatu kompleks, sekaligus menjadikan mereka pihak yang perlu bertanggungjawab terhadap keadaan tersebut. Menurut pemerhati, apabila terlalu banyak lot perniagaan di sesebuah pusat beli belah didominasi oleh peniaga warga asing seperti Indonesia, Filipina dan Bangladesh. Ini dia pengkhianat-pengkhianat negara tu, pengkhianat-pengkhianat yang banyak. Di Malaysia banyak, di Indonesia banyak. Kalau kita kadang-kadang marah dengan Singapura, tetapi tidak melihat siapa diri kita itu, banyak pegawai-pegawai kita yang rasuah ya, menjadi pengkhianat-pengkhianat yang merosakkan integritas negara ini kepada merosakkan negaranya sendiri, yaitu dengan korupsi. Banyak video-video seperti ini yang masyarakat Malaysia juga mengambil pengarahannya. Molek ya. Ambil ikan sini. Ha? Kamu tu ambil ikan sini. Mak. Cari makan, Mak. Cari makan benda ni. Tempat ni pun laku boleh. Aku nak pergi makan ikan sini ni. Ikan sini sedap yang mengambil. Cari makan pergi tu. Kat luar ada kedai jutai tu. Jangan pergi beli sana tu. Ha, saya nak sibuk-sibuk sini. Ni kola ni aku isi benda ikan ni. Ikan beri makan ni. Anak aku ni hari-hari ni. Duk beri makan ikan. Saya ikan makan. Saya ikan benda ikan ambil ikan kecil. Ikan sapu semua. Dah macam mana? Ha, kalau ikan kecil anak-anak ikan dengan bantai. Mana ikan kena besar? Dah semua benda kena makan. Ah, tak boleh gini. Dah. Saya hari-hari cari ikan. Hari-hari cari ikan? Apa ikan? Anak aku mancing, orang mancing semua tak ada ikan ni. Sama habis bahagia kau. Anak kecil pun kau bantai. Orang besar tu juga bahagia, orang kecil pun kau bahagia. Habis. Balik. Dah, balik. Balik. Tinggal. Esok kalau tak tinggal kau bahagia lagi. Tengok ikan ada ikan. Ambil ikan ni kalau ada. Mau ini cari makan. Karak. Dengar. Cari makan. Tolong. Alah. Balik. Ini kolam aku ni, balik. Ini saya cari makan. Tak. Ikan ke ini semua tinggal. Kalau tidak kau datang lagi, balik. Lain kali saya tak datang. Tak. Sebelum aku tampuk kau balik. Aku ke bawah balik. Aku tampuk kau dah sini kau. Balik. Tak ada. Balik. Tak ada, balik. Aku. Dia tak mau dengar cakap ni. Baba. Aku balik. Cakap banyak. Balik. Aku tengok lagi mungkin kah. Mari sini jaga kah. Aku tampuk ada sungai. Baru mari. Perangi rasuah bersama-sama dan semoga ada jalan yang diambil cepat oleh kerajaan Madani yang dipimpin oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim. Mungkin dengan kerajaan negeri Terengganu boleh bekerja sama untuk meletakkan Rohingya itu di sana pada suatu masa yang ditetapkan ya. Janganlah terlalu lama pula ya, nanti akan menjadi masalah lagi. Ataupun kerajaan boleh memilih dengan cara menekan, yaitu melalui PBB ya, di mana PBB ini ya yang boleh menekan UNHCR yang ada di Malaysia itu. Pejabatnya ada di Kuala Lumpur dan ini sudah beroperasi berpuluh-puluh tahun, dan di mana ini menjadi satu sarang
pemerdagangan orang manusia ya, di mana ada kes-kes yang di mana orang Rohingya itu memiliki lesen, yaitu lesen UNHCR untuk lesen memandu. Ini kan tidak ada seharusnya ya. Oke, tuan-tuan, terima kasih sudi kiranya untuk subscribe channel Muhammad Rodi Studio, di mana apa yang saya sampaikan ini adalah kebenaran, bukan untuk menyudutkan mana-mana pihak, untuk merendahkan mana-mana pihak, dan juga bukan untuk meninggikan mana-mana pihak, supaya kesadaran masyarakat itu bahaya rasuah ya, di mana ini berjamaah ya, dari penguat kuasa laut, darat, dan ketegasan pihak berkuasa tempatan PBT. Dan sekarang masyarakat harus mengambil peranan yang serius bagi membendung gejala-gejala yang berlaku, yang sudah berlaku, yang ada di Malaysia. Semoga Malaysia tetap menjadi negara yang aman, makmur, adil, sejahtera, di mana rakyatnya boleh hidup tenang, aman, dan damai. Insya Allah, semoga sahabat-sahabat semuanya mengerti apa yang saya ingin sampaikan dan dapat diterima dengan baik. Lalu kalau ada yang tidak baik, itu datangnya dari diri saya pribadi. Kalaulah ada yang kebaikan-kebaikan, itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih karena sudah menonton. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa untuk like, share, comment, and subscribe channel Muhammad Rodi Studio. Terima kasih.